Okey, cikgu buka. Okey, ni bunyi apa? Bunyi I. Bunyi U. U. Okey, sebut U. U. Okey, sekarang Nuah pilih lagi satu. Nuah teka. Kad apa yang ada bunyi U juga? Hello. Mana? Hello. Yellow. Okey, cikgu buka warna yellow. Okey, cuba baca bunyi apa ini? Okey, good. Tapi tak sama. Cikgu kena tutup balik. Okey, Nuah teka lagi. Okey, nak pilih warna apa? Okey, cikgu buka warna ni. Okey, baca. Bunyi apa? Bunyi U. Ini U. Okey, tadi dah buka kan? Okey, warna apa yang sama bunyi tadi? Bunyi U. Warna, warna apa? Okey, pilih satu lagi warna. Saya tak tahu. Merah dah buka. Okey, ni U betul. Okey, sekarang Nuah pilih lagi warna kad lain. Teka, apa lagi yang Black. sama bunyi dengan U? Red dah buka yang tutup ni. Ni ada black, ada yellow, ada blue. Okey. Blue, blue. Okey, Blue. betul. Okey, kita tengok eh. Sama tak? Okey, kalau sama cikgu bagi star. Okey. Okey, baca. Okey, sama tak? Sama. Bunyi apa dua ni? Okey. Good. Cikgu bagi star. Tadi cikgu promise nak bagi star kan? Okey, cikgu bagi star. Okey. Cikgu bagi dua star. Okey, good job. Okey, sekarang kita pilih lain pula. Nak pilih kad warna apa? Warna purple. Purple. Okey, cikgu buka warna purple. Okey, minta. Sekarang Nuah baca. Bunyi apa? Okey, bagus. Okey, bunyi A. Cuba Nuah lagi teka. Okey, warna apa? Kad warna apa yang sama dengan bunyi A? Green. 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 Okey, jom kita tengok warna green. Cikgu buka. Okey, baca. Alamak. Okey, kita baca dulu. Okey, bunyi apa? Okey, bunyi I. Sama tak dengan ni? Okey, kalau tak cikgu tutup. Okey, Noah cuba sekali lagi. Kena remember tau, kena ingat. Okey. Warna apa? Okey, purple. Okey, baca. Bunyi apa? Okey. Sekarang pilih warna apa? Buka white. White. Black. Ada dua ni. Ada tiga. Satu, dua, tiga yang tak buka lagi. Black. Oh, Black. black. Okey, cikgu buka Buka warna sudah. black. Okey. Baca. Yes, okey. Okey. Sebab betul cikgu bagi dua star. Okey, good job. Okey, sekarang okay, pilih lagi warna. Green, yellow. Okey. Pilih green dengan yellow. Okey, cikgu buka, baca dulu. Okey, yellow, cikgu buka. Okey, good. Okey, sama cikgu bagi lagi dua star. Okey, berapa star dah? Noah dapat. One, two, Three. four, five, six. Yay. Okay, good job. Okay, tepuk tangan untuk diri sendiri. Okay. Okay.